Kan? Bagi tahulah cikgu, cikgu tak rekod pun. Ah, ha, baru nak rekod. Okey. Baik. Ha, ah, perbalahan. Baik. Apa itu perbalahan? Perbalahan ni maknanya pergaduhan. Pergaduhan ya. Ah, ha, bila datang saja pengiraan drama kota menimbulkan perbalahan, pergaduhan ataupun riak. Yes, betul. Betul Adam. Kerana Pengiran Indra Mahkota ni mengenakan cukai yang tinggi. Ya Allah, cukai yang tinggi dan kerahan tenaga. Apa itu kerahan tenaga? Pengiran Indra Mahkota ni dia paksa orang-orang Iban, orang Kadazan untuk bekerja dengan dia tanpa sebarang bayaran. Siapa yang nak kerja tanpa bayaran? Tetapi ya, yeah, dia paksa untuk bekerja kepada Pengiran Indra Mahkota. Jadi itu dipanggil kerahan tenaga. Ah, ha, jadi bila cukai yang tinggi, kerahan tenaga, sudah tentulah ramai tak puas hati. Macam kita juga kan. Cuba kalau mak-mak kita kan ataupun ayah kita, ah ha, paksa kita, ah ha, suruh bekerja. Ah ha, jadi kita nak tak? Ah ha, kadang-kadang cikgu tak tahulah tapi zaman sekarang ni kan, ah ha, bila ayah kan, ayah cakap apa? Okey, ah ha, Adam, tolong basuh kereta. Kan? Tolong basuh kereta. Kamu akan cakap apa? Bah, basuh kereta. Takkan tak dapat duit. Ah, kan. Tak tak ada tak ada viral. Hmm, Ah, basuh kereta ayah bagi kau RM10. Ah, nampak tak? Oh, kamu pun oh, basuh kereta kan. kan. <laughs> ah, ah, jadi ah itu dapat. Cuba kau kan? ah basuh kereta. Ah, tak nak layar kan. Ah, ah tak ada bayaran ke? Hmm, mana boleh bayaran? Kan? Tolong ikhlaslah. Mesti kamu akan kata basuh kereta pun tak nak lah basuh kereta. Hmm. Ah, kan? Oh, <laughs> jadi, ah, nampak? Jadi, itu pun kamu dah tak puas hati. Ini kan pula orang-orang Sarawak. <laughs> merungut dekat pintu kereta je. Ah, betul? Ah, merungut rungut Hmm, basuh kereta tapi tak payah. Hmm, Pernah orang kan? Ah, macam tu. Ah, Bebel-bebel kan? Ah, lepas tu bapak kamu cakap, Apa tu? Tak ada apa ya? Tak ada, tak ada apa. Ah, tahu takut ah, kan jadi ah, jadi itulah yang berlaku kita lihat ya jadi tak mata jadi bila berlaku perbalahan ya ah, akibat cukai yang tinggi dan kerahan tenaga maka hal ini penduduk-penduduk memberitahu kepada Datuk Patinggi Ali jadi Datuk Patinggi Ali pun mengetuai penentangan dan perkara ini ditentang oleh Datuk Patinggi Ali yang ingin membebaskan Sarawak daripada penguasaan Pangeran Indra Mahkota. Oh, Datuk Patigali ah Pati kata apa? Kuang aja betul Pangeran Indra Mahkota ni suruh kita bekerja untuk dia, dia tak bayar. Tak boleh jadi ni. Kita harus menentang ni. Ah, jadi itulah yang berlaku. Jadi muncullah watak yang seterusnya iaitu Pangeran Raja Muda Hachim. Ah, Ya, yeah, ya yeah, betul. Inilah pengiran Raja Muda Hashim. Nampak muka suci bersih kan? Ah, nampak muka suci bersih. Ah, tapi pergi minta bantuan. Jom kita tengok. Pengiran Raja Muda Hashim ni adalah bapa saudara kepada Sultan Brunei tadi iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin. So, pengiran Raja Muda Hashim pun dihantar oleh Sultan Brunei untuk menyelesaikan masalah masalah penentangan di Sarawak. Ya, dia pengeran juga. Maknanya dia ada kena mengena dengan kerabat diraja, kerabat diraja Sultan Brunei. Ah, okey adalah tak apa kami faham Adlan. Memang Adlan tagline dia ialah masuk lambat. Kami faham Adlan. It's okay. Tagline Adlan ialah masuk lambat. It's okay. Ah, kami faham. Okey, jangan macam tu. Tak apa Adlan, kita faham. Hombok banyak kan. Faham-faham. Ah. Baik, tagline lagi itu. Okey. Baik kita lihat pengiran Raja Muda Hashim okey bapa saudara Sultan Brunei ini okey telah dihantar untuk menyelesaikan masalah penentangan di Sarawak. Jadi, Pengiran Raja Muda Hashim ni pujuklah Datuk Patinggi Ali janganlah menentang uh, tamatkan penentangan ini tapi gagal. Dan beliau bila nampak gagal situ, beliau minta bantuan James Brooke untuk menghapuskan penentangan tersebut C ah di sini kita perlu menjadi pengajaran bahawa apa tahu kalau ada masalah dalam keluarga dalam negara jangan minta bantuan luar kesilapan pangeran raja mudahyim ialah meminta bantuan orang luar iaitu James Brooke itu kesilapan dia lah ah ah betul Iyalah, Pak Tinggi itu salah tapi si Indra lah yang buat hal betul. Kan? Aa, dia pujuk supaya menentang. Tapi ialah sebenarnya yang salah tu ialah siapa? Datuk aa, ataupun sebenarnya yang salah ialah pengiran Indra Mahkota. Dia yang kenakan cukai yang tinggi. Kan? Ah Nampak? Ah Tapi pengiran Raja Hashim tak nak menyalahkan pengiran Indra Mahkota. Jadi pengiran Raja Muda Hashim datang dia kata apa? Datuk Pak Tinggi, okay, janganlah menentang. Okay, janganlah menentang kan. Ikut je lah apa semua kan. Eh, tak boleh. Ini tidak adil. Oh, menentang juga kan. Eh? Tak apalah. Kami akan minta bantuan. bantuan James Brooke. Di sini kesilapan berlaku. Jom kita tengok. Datuk Patinggi Ali ni pula. Siapa sebenarnya dia ni? Beliau ni adalah pembesar tempatan di Sarawak. Dan beliau memang menentang pentadbiran Brunei pada tahun 1866 ni. Sebab apa? Beliau membantah tindakan wakil Sultan Brunei itu iaitu uh, Indra Mahkota yang mengenakan cukai yang tinggi, yang mengenakan kerahan tenaga. Ini semua telah menjejaskan kehidupan masyarakat tempatan. Ingat senang ke nak bayar cukai yang tinggi? Ah, bayangkanlah bila hidup cukai yang tinggi ni, ah jadi habis duit bayar cukai je. Tak percaya cuba tanya. Kejap kita pause dulu. <laughs> cuba tanya ayah-ayah kamu. Ah, ha, cuba tanya ayah-ayah kamu yang yang hisap rokok. Ah, ha, cuba tanya ayah kamu yang hisap rokok. Mungkin ada ayah-ayah kamu yang hisap rokok ke kan abang-abang kamu yang hisap rokok kan. Tahu tak bahawa harga rokok sebenarnya mahal sebab apa? Sebab cukai. Cukai yang tinggi. Ah, ha, Sebenarnya harga rokok yang dekat 7-Eleven tu kan kalau kita tengok kat 7-Eleven tu harga dia RM17 RM18 sebenarnya harga rokok tu sebenarnya RM5 aje. RM5 sebenarnya harga sebenar dia. Tetapi yang RM12 lagi tu, RM12 ke RM13 lagi tu itu adalah cukai kerajaan. Kenapa kerajaan mengenakan cukai yang tinggi? Ya, betul. Supaya nak menghalang para pokok Supaya jangan beli dan berhenti merokok Jaga kesihatan Aa, Ya yeah, betul Adlan Betul Aa, Jadi itu sebenarnya tujuan dia Aa, Potong buat makan Ya <tong> <tong> yeah. Baik kita lihat Aa, Buat cukai yang RM20 Macam ni merokok yang kerja nak cukai tu je Lepas tu orang lain kena risiko hmm, Memang macam tu lah okay. Kita lihat di sini Datuk Patinggi Ali ya eh pembesar tempatan menentang pentadbiran Brunei membantah tindakan pengiran Indra Makota yang menjejaskan kehidupan masyarakat tempatan lalu datuk patinggi ali ni kalau kita lihat beliau bersetuju untuk berunding dengan James Bruch dan menamatkan penentangan terhadap kesultanan kesultanan Brunei. Ah jadi itu datuk patinggi ali at least datuk patinggi ali ada ada dia punya dia punya kita katakan sebagai tolak ansur dia lah eh tolak ansur dia baik kita lihat James Book ah kalau kita tengok kat sini James Dupa siap gambar kau tengok gambar dia ah sama tak ah, sama kan ah, posting dia mahal tu ah sama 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 Ah, okay, pusing gitu. Ah, kita lihat James Brooke. Ah, James Brooke mendapatkan kuasa pemerintahan. Inilah dia gambar James Brooke ya. Ah, kita lihat ya. James Brooke sebenarnya dia ni adalah seorang pelayar, peniaga je pun, pedagang je pun. Dia cuba mencari peluang untuk mendapatkan Sarawak. Beliau ni dia mengembara ah, di antara Sarawak dan Singapura dengan kapalnya iaitu kapal Royalist. Dia ada kapal eh. dia belayar dengan kapal Royalist dan beliau bagusnya beliau ni dapat sokongan dan bantuan ketenteraan daripada British. Ah uh, memanglah boleh flex bhai. Kau tengok dia memang boleh flex sebab apa? Backup aku British dia. Backup aku British. Aku ada kapal Royalist. Memang boleh flex lah kan. Ah, jadi itu sebab itu dia belagak. Ah, kita lihat ya. Eh. Beliau menerima tawaran pengiran muda Hashim untuk menyelesaikan masalah di Sarawak. Well, I think I can handle this problem. Let me handle this. Ah, so Raja Muda Hashim kata, okay, that's good, James Brooke. Alright. Tapi James Brooke mengenakan syarat, iaitu pengiran Raja Muda Hashim hendaklah serahkan serawak kepadanya i can help you but you must give serawak to me hu dahsyat. jadi pangeran raja muda hisim sebenarnya tak ada pilihan dia kata okeylah okey tak apalah kan kalau you betul-betul boleh settlekan this problem okey i can give you serawak ah nampak tak dia punya dia punya solution jadi menggunakan strategi berunding rundingan ugutan perjanjian dan juga ketenteraan untuk luaskan kuasanya di Sarawak. James Brooke memang bijak dia, memang bijak. Mentang-mentanglah dia dia ada backup daripada tentera British, dia boleh ah minta untuk dapatkan kuasa memerintah Sarawak. So, kita lihat strategi-strategi yang digunakan oleh oleh uh, James Brooke untuk dapatkan Sarawak iaitu pertama sekali dia berunding. Rundingan ya. James Brooke berunding dengan pengiran Raja Muda Hashim apabila diminta untuk menyelesaikan pertelingkahan di Sarawak. Dalam rundingan tersebut, eh, ya, pengiran Raja Muda Hashim. You see, eh, ya, tengok betul-betul. Pengiran Raja Muda Hashim menawarkan Sarawak. His offer Sarawak to James Brooke. Sebanyak dua kali, two times sebelum James Brooke menerimanya. Means that, at first okay, Pengirat Raja Modal, dah offer dah kepada James Book Kalau you boleh settlekan this problem, I can give you Sarawak Let me think first, let me think first Ah, Through James Book Again, dia offer lagi Come on James Book, I give you Sarawak This is the second time I've, I'm offer you, please Okay lah, okay lah Ah, you see Ah, okay, mangkuk dia. dia yang tahu lebih-lebih. Betul, dia yang tawarkan lebih-lebih. Ah, kenapa orang British dia yang nak ambil negara kita? Negara kita ni kaya. Okey, hakikatnya negara kita kaya. Diorang ni skin dia. Diorang tak ada apa-apa. Diorang tak ada biji timah, tak ada kopi, tak ada koko, tak ada tak ada uh, apa, tak ada lada hitam, tak ada getah. Kita semua ada. Sebab tu dia nak. Now, siapa yang patut berlagak? British ke kita? Kita yang patut berlagak tau. Kita patut yang bangga. We have everything here. See? Ah, betul. Ah, betul. Ah, yeah, betul. Sebut nak datang sini. Ah. <laughs> ah. itulah pasal. Itulah yang berlaku. So, berunding. Dalam rundingan pun, Pangeran Raja Muda dah offer dua kali offer dua kali nampak. James Blue takkan nak tolak orang kalau dah offer kat kamu dua kali. Kamu nak tolak? Memang taklah kan. Eh, aku nak bagi kau coklat ni. Tak apalah, tak apa. Aku tak makan. Eh, ambillah. Aku memang nak bagi. Dua kali, kali kedua. Ya ke? Hmm, ambillah. Kau takkan tolak lagi. Ah, ha, dua kali offer, takkan nak tolak kan. Ha, Ambilah. Ah, ha, nampak. Ya, yeah. jadi itu Uh, apa berkaitan dengan uh, Rundingan Ya yeah, Kalau satu kali tu Ajak-ajak ayam Kalau dua kali tu Memang serius. So why not uh, Betul tak Kalau cikgu jadi James Brooke pun Cikgu ambil Kan uh, Orang offer Ambil lah kan uh, Baik So kalau kita lihat Di sini Satu lagi strategi Iaitu strategi Ugutan Ugutan uh, Okey Dilakukan sebanyak Dua kali Dua kali ugutan ya eh? ugutan pertama dilakukan terhadap pengiran raja muda Hashim yang cuba untuk berdolak dalik berdolak dalik ni maknanya berlengah-lengah ah maknanya berlengah-lengah ber ah, sekejap kata ya sekejap kata tak sekejap kata ya sekejap kata tak itu berdolak dalik ah pengiran raja muda Hashim cuba berdolak dalik dan tidak setuju untuk menyerahkan Sarawak kepadanya. Pula. Siapa suruh offer? Offer sampai dua kali. Kan? Sekali James Brooke telah berjaya kalahkan penentangan. Sekarang James Brooke kata apa? Okey, sekarang saya telah kalahkan kalahkan penentangan-penentangan orang-orang tempatan di sini. So, mana janji kamu nak bagi Sarawak? Tiba-tiba Raja Muda Singkat, alamak. Dia alamak, dia berjaya lah kalahkan penentangan. Alamak, macam mana ni? Uh, nanti saya bagilah nanti saya bagi. Ah uh, okey tak apa. Bila bila nak bagi? Uh, besoklah besok. Uh, besok Ah datang jumpa lagi. Ah uh, tanya, ah mana kata nak bagi Sarawak. Ah uh, susahlah, nantilah nantilah. Ah uh, cuba berdolak-dalik. Padahal dia yang awal-awalnya offer sangat apa dan muka. Ah uh, nampak tak di sini. Ah uh, macam <laughs> minta hutang. Betullah, minta janji kan, tuntut janji. Ah uh, jadi Akhirnya James Brooke mengugut untuk menyerang pengiran raja muda Hashim di Kuching. Ah dia kata apa? Ya? Panggil Raja Muda Hashim, if you don't want to give Sarawak as you promise, I will attack Kuching. Ah jadi ya yeah, betul. Jadi Raja Muda Hashim dah risau. Ini menyebabkan oh, okeylah okeylah. Ah ini ugutan yang pertama. Okeylah okeylah. Ini menyebabkan Pengiran Raja Muda Hashim bersetuju menyerahkan pemerintahan Sarawak kepada James Brooke. Ah siapa suruh janji? Ingat eh? Ingat. Kalau berjanji harus ditepati. Kalau kamu tak nak berjanji, kalau kamu tak boleh tepati janji, jangan berjanji. Ah jangan berjanji. Ah itulah kan. Aa, sekarang ni ya yeah, ramai pelajar pelajar yang berjanji ni. Aa, especially yang lelaki berjanji dengan yang perempuan. Ah nampak Iskandar saya janji akan iringi awak ke syurga. Pui. Kan? Solat pun kejap ya kejap tidak, kan? Ah, kan. Solat pun kejap ya kejap tidak, kan? Nak ajak pergi syurga sudahlah, kan? Aa, nampak <tongan> Jangan berjanji yang bukan-bukan. Ah, jangan berjanji. Ingat kamu boleh apa? Kamu boleh tahu ke kat mana pintu syurga? Ah, ah si Adlan, saya janji saya ada awak aje. Eh, itu lagi mengarut. Kan? Itu lagi mengarut. Ha, sebab dia apa? Dia jumpa orang, saya janji saya ada awak je. Jumpa orang lain. Saya pun janji saya ada awak je. Saya jumpa orang lain. Saya janji saya ada awak je. Lampau sungguh. Okey, baik. Tuah cakap senang je. Ayat yang sama. In one million man Ah, Okey, baik. Yeah. So, hati-hati ya. Hati-hati. Jangan berjanji. Ingat, kan? ah, jangan berjanji. Okey, so itu ugutan yang pertama. Ah, Amboi, Liana, terus-terus cop laki buaya. Tak baik tau. Ah, kan? ah, tak baik tau. Kami bukan buaya. Arnab, bak kata Adlan. Arnab. Okey, seterusnya. <laughs> ugutan yang kedua. Ugutan yang kedua pula. Dilakukan secara tak langsung. Ah, secara secara indirectly ungkutannya dan ungkutan tu dibuat kepada pemerintah Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin apabila James Brooke pergi ke Brunei diiringi angkatan tentera laut British. Oh, kenapa James Brooke pergi ke Brunei? Sebenarnya, okey, apabila pengiraan Raja Muda Hashim kan, kan dia kata, "Okeylah, okeylah, okeylah. Okey, uh, kalau aku tak bagi Sarawak ni pada engkau, engkau akan serang aku okeylah Kau ambil lah kau ambil Sarawak ni kau perintah lah Sarawak ni so James Wu pun okey now okey saya memerintah Sarawak ini kemudian aku dia memerintah kan dia kata macam aku rasa aku apa i think ya uh, I tak boleh lah nak teruskan uh, apa uh, pemerintahan ini sebab apa I rasa macam tak diiktiraf so I need to see I need to see uh, Sultan Brunei uh, to confirm untuk sahkan okay, my status as a leader in Sarawak. Ah, nak sahkan status dia sebagai pemimpin Sarawak. Jadi, James Brooke pun pergilah ke Brunei, jumpa Sultan Brunei. Tapi, dia pergi bukan seorang-seorang. Dia bawa sekali dia punya Angkatan Tentera Laut British untuk backup dia. Jadi, kita lihat sini. Kedatangan James Brooke sebenarnya bertujuan untuk mengesahkan penyerahan Sarawak kepadanya sebagai pemimpin. Jadi tindakan James Brooke ini menyebabkan Sultan Omar Ali Saifuddin terpaksa bersetuju uh, untuk sahkan penyerahan Sarawak tersebut. Why? Because ingatkan Sultan Brunei ingatkan apa tahu? Ini James Brooke kalau sampai ke istana Sultan Brunei ini, okey para pengawal sila tangkap dia. Sila tangkap dia dan kita penjarakan dia dan kita hukum dia kerana dia telah mengambil alih okey Sarawak daripada kita, tetapi bila sekali datang alamak, alamak James Wood ni datang dia bawa dengan tentera British lah ah, tentera British siap datang sekali kan ya dulu ah, Brunei punya datang kan so datang James Wood ampun tuanku ah, terus alamak ramai pula yang datang si askar ni kan oh, kami datang untuk mengesahkan ah, penyerahan Sarawak terhadap Uh, terhadap uh, kami sebagai pemimpin yang baru di Sarawak. Ah uh, okeylah okeylah. Sultan Omar pun ah uh, okey okey okey. Uh, mana-mana sai. Ah uh, better okay. copkan, asahkan. Uh, <laughs> Nampak ah uh, jadi kekuatan James Wood pada apa tahu? Ah uh, kekuatan James Wood pada pada ke, apa pada tentera British itu. Ah uh, itulah jenis ugutan yang kedua. Okey Arif. Ah okey kalau kita lihat di sini bermakna apa? Ada dua jenis ugutan, ugutan pertama okey ugut terhadap pengiraan Raja Muda Hashim. Ah dan yang kedua ugutan terhadap Sultan Brunei ah untuk sahkan ah, James Brooke menjadi pemimpin Sarawak. Kan. Cikgu rasa walaupun kita rasa macam kita tak suka kepada James Brooke eh, tapi kita harus akui lah eh bahawa sebenarnya James Brooke ni bijak dia bijak. Ah, dia bijak. So strategi dia betul. Ah, kita tak boleh nafikan lah. Eh. Walaupun mungkin kita kata, ih, geram betul aku. Kenapalah British ambil Sarawak semua kan? Kan, dah lah, ambil macam tu je kan? Ah, jadi, ah, okay, ya yeah, dia, ah, bijak lah, bijak lah sebenarnya kita. Ya. Ah, okay. So contoh macam soalan ni kan, cabaran kebat yang kedua. Kenapa Sultan Brunei takut kepada ugutan James Brooke? kerana okey James Brooke telah datang bersama diiringi oleh angkatan tentera laut British Ah, inilah soal jawapan dia ah, nampak tak kenapa sultan brunei takut kepada ugutan James Brooke kerana ah, James Brooke telah diiringi oleh angkatan tentera laut British Ah, jadi clever lah a ah, ya yeah. a ah, okey bab kata tagline sekarang ni eh? apa tak handsome tak apa janji kaya ah oh, tak, tak handsome tak apa. janji kaya kan ah yang dulu tak handsome tak apa janji pandai ah clever eh ah Eclair radio tu tu saham cikgu oh yeah oh, lama tak dengar iklar radio okey baik um oh, boy ah work smart saham-saham alright baik so kita lihat di sini strategi yang digunakan oleh James Brooke iaitu yang pertama adalah rundingan kemudian yang kedua ugutan dan yang ketiga iaitu kita nak lihat yang ketiga iaitu perjanjian. Ah ini memang tak habis habis berjanji. Ah berjanji-janji ya. Ah kita lihat perjanjian 1841 antara James Brooke dengan pengiran Raja Muda Hashim. Okey perjanjian itu kata apa? Okey. So dia kata James Brooke Okey, memerintah Sarawak. Okey, James Brooke akan memerintah Sarawak dan menguasai hasilnya. Oh seronoklah. Hai, Hai Arif. Uh, Okey, James Brooke memerintah Sarawak dan menguasai hasilnya. Maknanya apa? Sarawak punya hasil, lada hitam dan apa semua dimiliki oleh James Brooke. Wow. Dan tetapi James Brooke harus menghormati dan memelihara undang-undang dan adat Melayu. Ah ini antara kita kata syarat perjanjian yang bagus. Ah dia tak benarkan untuk James Brooke ubah undang-undang, ubah adat-adat Melayu yang sedia ada. Bagus. Ah itu perjanjian dia lah walaupun kita dijajah. Kan? Kemudian perjanjian 1842 ah, antara James Brooke dengan Sultan Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin bila dia pergi sana Ya, ah, yeah. Sultan Brunei telah serahkan Sarawak dari kawasan Tanjung Datu ke Sungai Samarahan dan semua hasil pendapatan kawasan tersebut diserahkan kepada James Brooke. lama Si, kamu kalahkan. Ibarat kamu jadi James Brooke. Eh? Kamu kalahkan penentangan-penentangan yang berlaku. Kamu dapat tanah. Kamu dapat kawasan. Kamu dapat pendapatan. Uish. Memang kaya. Reda. Ah, ha, Okey. Kemudian kita lihat James Brooke pula. Mesti memberi ufti tahunan. 2,500 dolar Spanyol. Kepada Sultan Brunei. Ufti ni maknanya yuran lah. Yuran tahunan. Ah, ha, 2,500 dolar Spanyol. Kepada Sultan Brunei. Ah, ha, Dia pun dapat satu negeri dekat dia. Ah, ha, Memang. Ah, okay. Kemudian James Brooke tidak boleh campur tangan dalam hal adat dan agama penduduk-penduduk tempatan. Tidak boleh Sarawak itu dipindah milik tanpa kebenaran Sultan Brunei. Maknanya apa? James Brooke dia sahaja yang boleh memerintah. Dia tak boleh pas atau jual Sarawak kepada kepada orang lain. Dia je tak boleh dipindah milik eh. Ah dan Sultan Brunei pun akhirnya mengiktiraf James Brooke sebagai Raja Putih Sarawak. Ni Raja Putih Sarawak. Kenapa dipanggil Raja Putih? Mentang-mentanglah dia orang putih. Ah, kan? Kita kan biasa orang Melayu kan? Itu, eh ada orang putih. Uish, ada orang putih. Kita ni kadang-kadang kan tak sub sangat tengok orang putih ni. Kadang-kadang orang putih itu kan dia jogging je dekat taman perumahan kita. Kita tengah main-main, eh Tiba-tiba kita tengok ada orang putih jogging. Uish, bagi tahu kawan, uish, ada orang putih ah jogging. Ada orang putih jogging. Itu pun patu siap balik rumah cakap mak tadi kan dekat taman ada orang putih jogging. Kecoh. Kan? Macam tak pernah tengok orang putih kan. Ah, cuba kita pula, cuba kita pergi London. Kita pula jogging kat sana. Ada orang putih kan? kan? Uish, that's Malay here. Bagi tahu mak, mom, that's Malay here. Ada dia macam tu. Memang tak <laughs> Jadi ha, <laughs> uh, Jadi ada Malay here uh, Dia tak buat macam tu <laughs> Kan So kita janganlah nak apa Nak Nak, nak, nak apa Tak sup sangat dengan orang putih Ush ada orang putih Eh eleh eh, kan Kalau kita pergi ke London sana ha, uh, Ada lah Ya yeah, betul kita sibuk kita jogging lah dekat England ke kita berjoging lah dekat apa dekat US kan ada ah, dia dua kata West Malay here nah, tak ada dia akan tengok hmm, Asian dia pukul rata je semua Asian see kita ni dia pandang rendah je yang kita nak pandang dia tinggi-tinggi kenapa tak payah kan ah, ah okey ah tu Farid Bagai kata Asian are richer than you babe. yeah Yes, betul juga tu. Okey, baik. Kemudian, itu dari sudut perjanjian. Dan strategi yang terakhir iaitu ketenteraan. Ah, you see? Kita lihat James menggunakan kekuatan ketenteraan untuk luaskan kuasa di Sarawak. Iaitu bantuan ketenteraan ini datang daripada siapa? Daripada tentera laut British melalui kapal HMS Dido. Dan mereka telah memerangi ancaman lanun yang mengganggu perdagangan dan ketenteraman Sarawak. Kalau kita lihat James Brooke bersama-sama dengan British, okay, bersama-sama dengan British, memerangi lanun-lanun yang mengganggu perdagangan dan ketenteraman Sarawak. The problem is mereka juga orang-orang uh, British, tentera British dan juga James Brooke eh menganggap Orang-orang Iban pun lanun. Itu masalah dia. Memang ada lanun tengah laut tau. Tetapi sebenarnya lanun-lanun itu adalah perompak-perompak. Yang sebenarnya datang untuk merompak kapal-kapal dagang British. Lanun ni sebenarnya adalah kita kata sebagai lanun ni sebenarnya adalah perompak. Dan di mana-mana pun memang ada lanun. Di perairan Sabah ke, di perairan Sarawak ke, di perairan, even di perairan Selat Melaka pun ada lanun. Kamu pergi ke England pun ada lanun, kamu pergi di bahagian tanah Arab, okay, di kawasan lautnya pun ada lanun, di Afrika pun ada lanun, mana-mana ada lanun. Ah, mana-mana pun ada lanun. Ah dan lanun di kawasan uh, kawasan Sabah Sarawak ni kebiasaannya datang daripada Filipina. Ya, eh, biasanya datang daripada Filipina. Ah tetapi kan James Group dia pukul rata. Okey, lanun-lanun ni memang datang dari Filipina dengan orang Iban sekali dianggap lanun. Sebab itu ada orang Iban yang menentang James Brooke iaitu ada pahlawan yang bernama Rentap. Pernah dengar tak? Pahlawan bernama Rentap. Ah, kan. Rentap kan dari Sarawak. Ah. Rentap itu dia menentang James Brooke. Ah, sebab apa? Sebab James Brooke kata ini Rentap adalah orang Iban. Dan orang Iban semua adalah Lanon. Marahlah dia. Apa pula aku Lanon? Lanon orang lain. Dengan aku-aku sekali kocok. Uh, Lanon kenapa? Uh, di situ. Uh, masalah yang berlaku. Okey, So bermakna di sini kita lihat bahawa okey, kita lihat ada empat strategi yang telah digunakan oleh James Group untuk menguasai Sarawak. Iaitu yang pertama rundingan berunding yang kedua ugutan mengugut ah ugut aa, Sultan Brunei sekali ya kemudian ada buat perjanjian aa, perjanjian 1841 dan 1842 okey dan yang terakhir iaitu ketenteraan menggunakan aa, kekuatan tentera British aa, kan jadi itulah daripada Sarawak okey baik sebenarnya yang dikatakan Sarawak pada itu, ya, pada waktu itu, yang James Brooke milik itu bukanlah the whole Sarawak yang kamu tengok ni. Ya. Sebenarnya Sarawak yang dimaksudkan ialah Sungai Sarawak yang ada Bandaraya Kuching sekarang ni. Itu yang dikatakan uh, Sarawak sebenarnya Sungai Sarawak. Jadi James Brooke telah kukuhkan kuasanya ah, dengan menggunakan apa? Menggunakan kekuatan tender. Apabila beliau mendapat bantuan daripada tentera laut British, maka kapal perang HMS Dido berjaya menghancurkan kubu kuat orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Sungai Skrang. Boleh ya guna tentera laut British kan. Dan orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Skrang tu itu adalah itu adalah orang-orang rentap. Ah ha, orang-orang pahlawan rentap eh. Ah ha, jadi rentap dikalahkan. Eh ada, ada zaman dulu dari kapal perang dah, uh, dah ada kapal perang. Alah, macam korang tengok lah filem-filem apa Pirates of the Caribbean kan? Kan filem Pirates of the, of the Caribbean kan dia ada dia punya kapal-kapal British uh, yang ada keluar meriam-meriam dekat tepi-tepi itu -tepi, kan, uh, dekat tepi-tepi kapal kan. Uh, itu kapal perang lah, tu, uh, yang ada meriam keluar di kiri dan kanan kapal tu. Uh, itu kapal perang lah. Uh, zaman dulu. Uh, okay. Yes. Uh, jadi itulah yang berlaku kekuatan tentera. Okay. Kemudian yang kedua, uh, James Brooke mendapat sokongan keuangan di mana beliau mendapat sokongan keuangan daripada seorang pemodal Eropah. Uh, orang yang uh, kita kata sebagai memberi modal kepada James Brooke iaitu Baroness Angela Burdett Counts Ah, Berners Angela Burdett Counts. So ini adalah pemodal Eropah. Boleh ah, bolehlah kan ah, ada ada modal, ada duit yang orang bagi. Kemudian British ataupun James Blue juga memperoleh sokongan sebahagian masyarakat tempatan. Sebab okey James Blue juga mendapat sokongan sebahagian masyarakat Melayu dan juga Iban. Sebagai contoh Datuk Patinggi Ali tadi kan. Datuk Patinggi Ali juga Okey, tidak lagi menentang Pangeran Raja Muda Sim kerana apa? Kerana telah aa, bekerjasama dengan bekerjasama dengan James Brooke. Aa, dan kalau kita lihat di sini, James Brooke juga telah menentang kebangkitan orang tempatan di mana James Brooke menganggap kebangkitan orang tempatan, maknanya bangunnya orang tempatan untuk menentang James Brooke itu mereka semua ini adalah lanon, pirates. Ah dan inilah dijadikan alasan untuk luaskan kuasa di kawasan orang Iban sebagai tindakan yang sah dan tindakan itu mendapat sokongan British. Ah nampak tak? Jadi kalau kita lihat di sini, okey, berkukuhnya kuasa James Brooke kerana ada kekuatan tentera, ada sokongan kewangan, ada dapat sokongan daripada orang-orang tempatan dan juga ah berjaya menentang kebangkitan orang tempatan. Ha, kalau soalan tanya macam ni kan, nyatakan faktor. Okey, kita lihat soalan ni, nyatakan faktor kejayaan perluasan kuasa Dinasti Brooke di Sarawak. Okey, faktor kejayaannya adalah keempat-empat ini. Ah, ha, keempat-empat ini adalah faktor faktor kejayaan perluasan kuasa Dinasti Brooke iaitu okey, kekuatan tentera, kemudian juga sokongan keuangan kemudian juga memperoleh sokongan sebagian masyarakat tempatan dan beliau berjaya menentang kebangkitan orang tempatan. That is James Brooke. Ah, okay. Jadi James Brooke ni memang kita kata sebagai antara orang yang yang hebatlah dalam dalam sejarah Sarawak ya. Ah, okay. Baik. Selain daripada itu, kita lihat juga ah, apa yang dilakukan oleh James Brooke. James Brooke banyak dia buat. Iaitu kalau kita lihat, James Brooke mengambil kesempatan daripada uh, pertelingkahan yang wujud dalam masyarakat tempatan. Okay, nampak tak? James Brooke menyokong pengiran Matusin yang berkonflik dengan pengiran Ersat di Mukah. Mukah ni nama tempat. Ada dua pengiran di Sarawak di kawasan Mukah tu Okay, iaitu pangeran matusin dan pangeran ersat. Kedua-dua ini ada konflik, bergaduh. Datang pula James Brooke. James Brooke kata apa? Tak apa tak apa. Aku menyokong pangeran matusin ini. Ah untuk apa? Kita sama-sama menyerang pangeran ersat. Dia ambil one side. Nampak tak? Jadi pangeran ersat dan anaknya, okay, pangeran Nipah ni pula lebih dihormati oleh penduduk tempatan. So James Brooke menyokong pangeran Matusin untuk apa? Memecah, me belahkan kekuatan masyarakat tempatan di muka. Si? Ah, muka tu kat Sarawak. Ah, muka tu kat Sarawak. Ah, kalau tak salah juga ada peta dia kat sini ya. Eh? Ada peta dia. Uh, oh, tak ada. Nanti kita tengok. Yes, muka tu di Sarawak. Okey. Maksudnya apa tahu? Maksudnya kita lihat eh. Apabila dua orang tempatan dia bergaduh berkonflik akan ada pihak ketiga yang akan mengambil kesempatan iaitu menangguk di air keruh ha, itu peribahasa dia pernah dengar peribahasa bagai menangguk air keruh ah ha, menangguk di air yang keruh ah ha, maknanya mengambil kesempatan ha, terhadap terhadap keadaan-keadaan yang konflik siapa faham Cik, cakap je ni kan. Siapa yang faham tentang peribahasa menangguk di air keruh? Ke tak faham? <laughs> uh, faham ke tak faham? Ah, uh, tak faham eh? Ah, uh, faham eh? Ah, uh, ambil kesempatan je. Ya. Buang yang keruh ambil je ni. Itu lain. Itu maknanya untuk berbaik-baik. <laughs> itu anda maknanya untuk berbaik-baik eh. Menangguk di air keruh tu maksudnya apa tau? Okey. Kamu bayangkan air sungai, air sungai, okey yang jernih, tiba-tiba dia keruh. Kenapa dia keruh? Keruh ni maknanya tiba-tiba dia berlumpur-lumpur naik. Kenapa agaknya? Kerana ya bukan tanah ke ya tanah yang naik. Kenapa tanah tu naik? Bukan hujan. Kerana air yang keruh tu kebiasaannya kerana ada ikan yang sedang yang sedang uh, yang sedang berkumpul kat situ. Ada ikan yang berkumpul kat situ mungkin ikan tu bergaduh ke apa semua kan. Jadi airnya akan keruh. Bila air keruh, orang yang orang nelayan akan kata apa? Di mana ada air keruh di situ ada ikan. Ah nampak tak? Ah jadi bila ikan tu bergaduh kat situ menyebabkan tanah tu naik dan air tu keruh, so nelayan akan kaut dan dia menangguk. Menangguk air keruh tu supaya apa? Tangkap semua ikan yang ada. Nampak tak? siapa yang untung? Nelayan yang untung. Ikan-ikan tu untung tak? Tak. Ah, itulah yang dikaitkan dengan peribahasa menangguk di air keruh. Ah, nampak tak? Jadi samalah macam ni. Ah, Pangeran Matusid, Pengeran Ersad, dia bergaduh, James Brooke ambil kesempatan. Ah, untuk memecah belahkan kekuatan dan akhirnya James Brooke berjaya menguasai kawasan kawasan buka. Nampak tak strategi dia? jadi kena faham ya. Kemudian, seterusnya menghapuskan tokoh tempatan yang menentang kedudukannya. James Brooke ni, okey kalau kita lihat ada seorang pahlawan nama dia Sharif Masahur ya. Sharif Masahur dituduh terlibat dalam pakatan menyingkirkan Brooke. Ah dan beliau telah dibuang ke Singapura. Datuk Patinggi Abang Abdul Ghafur juga menentang James Brooke dan dibuang ke Melaka. Nampak? Siapa-siapa yang menentang James Brooke akan akan ditangkap dan dibuang negeri. Dibuang negeri tau. Ah. Dan kisah dia kelakar sebenarnya. Bukan kelakar lah. Nah, macam macam pelik dan juga uh, sedikit weird. Sebenarnya Syahir Masahur ni, okay, cerita dia, eh, Syarif Masahu dengan Datuk Patinggi Abang Abdul Kapur ni, kedua-dua ni dia menentang James Brooke. Dan mereka telah serang James Brooke tau. Mereka telah mereka telah serang James Brooke, okey versus James Brooke ni di di muka uh, no, di Kanowit. Serang di Kanowit. Tetapi serangan mereka gagal. Syarif Masahu dengan Datuk apa Datuk Patinggi ni, serangan mereka gagal. Jadi mereka larikan diri tau yang kelakarnya Syarif Masahu telah larikan diri ke ke Brunei. Larikan diri ke Brunei. Ingatkan okey Brunei akan cover dia, akan melindungi Syarif Masahu. Tak. Rupanya Brunei kan dia datang ke Brunei kan. Brunei tangkap Syarif Masahu bagi balik pada James Brooke. Nah, James Brooke. Ah ha, ini Syarif Masahu yang kau kejar tu. Ni dia. Ha, ambil. <laughs> Jadi James Brooke pun Ah, okay, bagus. Ah, dah kena tangkap. Sekarang, kamu akan dibuang ke Singapura. Dihantar ke Singapura naik kapal. Itu tak apa lagi. Syariah Masahu. Tu, Datuk Patinggi Abang Abdul Gapur. Lagi kesian. Datuk Patinggi Abang Abdul Gapur ni, dia selepas serangan tu, dia larikan diri tau. Pergi ke mana? Pergi ke Betawi. Kamu tahu Betawi tu sekarang kat mana? Betawi tu sekarang dekat Jakarta. Punyalah jauh lagi dia lari daripada Sarawak lari ke Jakarta Datuk Patinggi ni sampai ke Jakarta ingatkan sebenarnya selamatlah waktu itu Indonesia Jakarta dikuasai oleh Belanda bukan British eh Belanda Belanda pun tangkap Datuk Patinggi Abdul Gapur bagi balik pada pada James Brooke James Brooke nah ni Datuk Patinggi Abdul Gapur ni ah ha, yang kau kejar itu ah ha, ni dah ditangkap Ya, <laughs> ah, okey, bagus. Dah kena tangkap. Mesin Datuk Pak Tinggi, ah, kamu akan dibuang negeri ke Melaka. You see? Penat je lagi jauh-jauh. Nah, daripada Sarawak lagi sampai ke sampai ke Jakarta kau, sudahnya kena tangkap hantar balik. <laughs> ah, okey. Amboi, ah, Iskandar best ayat tu. Lari ke hati saya je, orang tak boleh masuk sebab awak je ada kunci hati saya. Cia cia cia, sudahlah. Kan? Uh, kunci rumah pun kadang-kadang bila banyak-banyak mana satu kunci ni eh. Try try tak boleh. Try try tak boleh. Try try tak boleh. Yang kelima kali baru boleh. Ah, apalah. Lagi nak cerita kunci hati. Sudahlah. Okey. Okey. Baik. Okey. Baik. So, okey. <laughs> Itu maknanya okey mengambil kesempatan daripada pertelingkahan yang wujud. Yang kedua menghapuskan tokoh tempatan yang menentang kedudukannya. Dan yang ketiga, memperkukuh pertahanan Sarawak. James Brooke ni, dia walaupun dia nampak macam jahat, tapi sebenarnya dia ada strategi dia. Di mana kita lihat, eh, James Brooke telah membina benteng dan kubu yang dilengkapi dengan meriam di kawasan yang strategik. Ah, dilengkapi dengan meriam, eh, bukan mariam. Mariam nama orang. Meriam tu senjata. Okay? Bukan mariam, meriam. Okay. Baik so benteng dan kubu dilengkapi dengan meriam di kawasan yang strategik dan pada tahun 1849 okey James Brooke membina kubu di Sungai Skrang selepas tamat perang Batang Maru bertujuan untuk bayangkan eh jadi kita lihat James Brooke bina kubu untuk memerhati pergerakan orang Iban memerhati pergerakan orang Iban daripada menentang pentadbiran Brooke dan kubu tersebut dinamakan Fort James. Sebenarnya nama dia lah, James Brooke. Ah, James Brooke juga menubuhkan Ranger Sarawak pada 1862 bagi menjaga keamanan dan mengukuhkan pertahanan. Ah, maknanya James Brooke ni adalah orang yang berpandangan jauh. Kalau nak selamat jaga kawasan ini, aku kena ada pasukan tentera sendiri. Iaitu tubuhkan satu Ranger Sarawak. Ah, jadi kalau kita lihat di sini inilah bagaimana perluasan kuasa James Brooke bermula dengan apa? Kekuatan tentera, sokongan kewangan, memperoleh sokongan sebagian masyarakat tempatan, menentang kebangkitan orang tempatan. Kemudian beliau mengambil kesempatan daripada pertelingkahan yang wujud. Kemudian juga menghapuskan tokoh-tokoh tempatan yang menentang James Brooke dan mengukuhkan pertahanan Sarawak dengan Ranger Sarawak dan Membina kubu-kubu. Kan? -kubu. Ya, pandai. Dia ni memang pandai sebenarnya. Okey, bijaklah. Ah, cuma sayangnya dia buat benda jahat dekat orang ibad. Yes. So, sepanjang kalau kita lihat eh, ya, yes, sepanjang pemerintahan Brooke, kita lihat eh, ya, Sarawak sebenarnya telah diperintah oleh keluarga Brooke ataupun dinasti Brooke. Okey, yang bermula pada James Brooke, kemudian Disusuli pula oleh anak saudara dia iaitu Charles Brooke. Ini anak saudara eh. Ah kemudian Charles lepas Charles Brooke lah okey diteruskan dengan anak dia sendiri iaitu Charles Viner Brooke. Kamu lihat dia punya tahun ya. Eh? Okey James Brooke telah mula memerintah pada 1842 dan berakhir pemerintahan keluarga Brooke ni pada 1946. Maknanya apa? 104 tahun keluarga brook memerintah Sarawak. Bukan 10 tahun, bukan 5 tahun eh, 104 tahun. Negara kita merdeka pun baru 64 65 tahun. Baru 64 tahun. Negara kita merdeka 64 tahun. Dia dah 100 tahun. Bayangkanlah. 100 tahun memerintah Sarawak, masyuk, memang masyuk. Ah ha, bermula dengan James Brook, kemudian Charles Brook dengan Charles Viner Brook. Walau macam mana pun kalau kita lihat ah ha, yang handsome sikit Charles apa James Brook lah. Ah ha, yang agak-agak muka macam Korea sikit Charles Viner Brook lah. Kan? Yang agak muka tak semenggah sikit dengan misainya kan? Ha, tu Charles Brook. Ah ha, misai tu kalau makan mee tu atau makan Maggi tu mau sangkut Maggi kat situ tu. <laughs> ha, kan? Ah ha, mau sangkut Maggi kat situ. Ah, kan. Ah, Charles Brooke tu. kan. Ah, misai tu. Tu misai ke tanglong. Ah, misai ke tanglong. Ah, tanglong pun boleh, misai pun boleh. Ah, jadi itulah dia. Ah, Charles ah, Charles Brook ya. Ah, inilah dikatakan sebagai keluarga tu. Hmm. Oh, okey. Muka macam atuk kau. Uish. Fariba, atuk kau orang putih ke? Ah, kan. Atuk kau orang putih ke? Ah, okey. Atau orang putih hebat lah kan Kami tak Kami orang Melayu <laughs> Okay Baik uh, Oh iya ke I see half Indian Alright Baik So ada sebarang soalan nak ditanyakan tak? Ada mana-mana soalan yang Ada mana-mana bahagian yang tak faham Mungkin nak bertanya Okay Berkaitan dengan mana-mana Bahagian dalam Dalam uh, Bab ini Silakan kalau nak tanya apa-apa Okey, Fariba cucu orang mama. I see. Ah, okey. Bagus, bagus, bagus. Ah. Ada apa-apa nak tanya? Yes. Ah, Safia nak tanya apa-apa? Uh, Adam Haris. Uh, Adam Adlan Adlina. Ini nama dia. Okey, sebelum tu. Ah, di sekolah dah masuk dah bab ni. Bab ni dah masuk dah. Ah, baru bab tiga. Ya Allah, yang Belum belum lagi eh. Baru bab tiga. Uh, kenapa Sultan Brunei tak halang? Baru bab satu, bab, 4. empat. Belum masuk. Cikgu Rini uh, saya cuti. Oh, okay. Baru bab masuk uh, so bab tiga. I see. Bab dua. Hmm. Okay, ada soalan Faribah. Kenapa Sultan Brunei tak halang Indrapura tu? Indrapura tak halang Indrapura yang mana? Uh, oh ulang kaji bab satu dan bab dua. I see. Uh, okay, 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 okay. Uh, bagus, bagus, bagus. Okay. Uh, satu yang cikgu nak pesan pada kamu semua. Seandainya, okay. Uh, dekat dia je. Oh, okay. Uh, itulah pasal Faribah. Kenapa dia tak halang kan? Uh. Okay. Baik, paling penting sebenarnya adalah kalau katakan kamu dapat tips daripada daripada cikgu sekolah kamu berkaitan dengan apakah bab yang keluar dalam exam sila maklumkan kepada cikgu dengan segera supaya kita boleh buat ulang kaji. Ah ingat eh kita nak buat ulang kaji. Jadi kalau kita dapat buat ulang kaji kita boleh buat preparation untuk exam itu paling penting. Ah so ada yang kata masih lagi bab 3, ada yang baru masuk bab 4. Ah okey. So bagaimana agaknya apabila apabila kamu Bagaimana pengalaman kamu dalam minggu ini? Bila cikgu kamu mengajar sejarah dekat dalam kelas dan suddenly kamu dah tahu dah apa yang kamu pelajari itu melalui kelas-kelas cikgu. So, kamu rasa macam mana? Adakah kamu rasa macam, ini aku dah tahu dah ni? Ataupun adakah kamu rasa macam, ya, yeah, rasa macam ulang kaji mudah. Ah, okey. Rasa seronok nak belajar, yes. Rasa <laughs> Rasa macam nak cerita je kat depan sebab cikgu yang ajar tu ngantuk. Oh ya ke? Allahuakbar. <laughs> Okey. Ah. Uh, Okey. Uh, nak ajar jam. Ajar... Okey, baik. Okey. Ya, yeah, so kamu kena faham. Okey, ah uh, cikgu sekolah kamu biasanya dia tidak ada input-input tambahan untuk ajar sejarah. Dia hanya mengajar sejarah berdasarkan buku teks sahaja. So dia tak ada tentang imajinasi dan bagaimana keadaan sebenarnya yang berlaku. Okey, dia hanya minta kamu baca, okey, fahamkan, baca dan fahamkan dan baca dan fahamkan. Aa, jadi sebab itu cikgu boleh bayangkanlah kan, cikgu sekolah kamu aja. Dia macam <coughs> ni. okey. Okey, murid-murid semua, okey, kita akan belajar perjanjian 1841. Iaitu antara James Brooke dengan Pangeran Raja Muda Hashim. Baik. Okey. Kemudian James Brooke memerintah Sarawak dan menguasai hasilnya. Semua dah macam. Cikgu. Cikgu. Sebab tu saya angkat tangan. Cikgu. Nak pergi tandas? Asal nak basuh muka? Pagi-pagi lagi dah ngantuk. Ha, cikgu. Nak basuh muka. Ah uh, kan. kan. <laughs> Taklah macam cik Duduk Oh, okay, thank you sangat so Okay, yeah, boleh dapat Okay, good, Fariba. Yeah. Ingat saya budak tadika ke? <laughs> Alahai. Ah, uh, tak apa, tak apa. Okay. Uh, sebenarnya itu teknik-teknik yang cikgu kamu ajar. Kan? Oh, ya ke? Tertidur sekejap. Ya Allah. Kan? The best part is kebiasaannya, kalau dalam kelas sejarah, kalau kamu tertidur, jarang cikgu-cikgu kamu marah. Perasan tak? Kalau kamu tertidur, jarang cikgu-cikgu kamu marah. Kadang-kadang kamu siap tidur macam ni lagi. Kat, kat meja kan? Uh, macam tu lagi. Kan? Ah, uh, sudahnya kan? Cikgu kamu tak tegur pun. Tahu-tahu kawan kerja. Hei, bangunlah. Bangun. Dah habis dah ke? Uh, dah, dah habis dah. Bangun, bangun, bangun. Oh, cikgu nak keluar lah. Okay. Jadi itu yang berlaku. Ah, kan? Ah, saya tidur semua sub Allahu Akbar. Ah, kan. Ya, yeah, betul. Itu apa apa yang tak ada waktu tidur. Ya, yeah. okey. Ya, yeah, betul. Bangun rehat la ilaha illallah. Cikgu pun ju... cikgu pun join tidur agaknya. Ya Allah. Tak adalah kena bantai <laughs> <Sarif>. <laughs> Saya tak saya tak tidur pun cikgu fitnah saya tidur lepas tu suruh terangkan saya pun batak je sebab dah tahu terbaik layu a ha. cikgu cubit sampai bengkak apa kena entah oh ya ke aidan Allah cikgu saya tertidur cikgu tu cubit sampai bengkak oh kenapa boleh tidur kan saya bangun pun sebab dengar pelajar pelajaran <laughs> for what everyday kenapa boleh tidur well banyak sebab okey banyak sebab Sejarah ni sebenarnya adalah sejarah subjek yang kebiasaannya guru-guru akan bercerita. Okay, tetapi bila ceritanya itu mendatar dan cerita itu lebih kepada uh, macam bedtime story kan. Uh, cerita dia apa mendatar je. Kemudian cerita pula uh, okay, kemudian perlahan je kan. kan? <laughs> Jadi uh, itulah yang berlaku kan. Tak kelakar macam cikgu Rafi. Eish, taklah kan. Cikgu ni bukan bukannya kelakar. Cikgu ni kadang-kadang tak apa-apa lah. Merepek dia kan. <laughs> okay. Ha, merepek dia lah. <coughs> so itulah yang berlaku. Merepek yang best tu. <laughs> okay. Aduh, yai. Ha, tak apa. Okay. Paling penting kamu faham. Ha, itu yang cikgu nak kan kamu tahu sekolah bukan tempat tidur kan? Ah, ini bila. Dan cikgu pun tahu rumah bukan tempat tidur sekolah cikgu. Amboi Husna, le macam kau ni. Ah, okay. Tak apa. Yang paling penting kamu kena faham. Ah, okay. Baik. Cikgu buka kepada soalan untuk sebarang. Ah, Okey, cikgu datang ajar sekolah saya tapi saya sekolah perempuan. Okey, baik. teruskan cikgu cakap sebenarnya uh, telah ada.